Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ni Abang nak sampaikan satu cerita tapi ceritanya waktu Abang dapat cerita ni dan Abang baca dan Abang kena kacau memang agak teruk jugalah kena kacau. Nantilah bila-bila nanti abang ceritakan. Jadi sebelum kita mulakan cerita marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala, semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusan, semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita, juga memberikan keamanan untuk kita satu dunia dan umur yang diberkati. Dan tanpa membuang oh sebelum tu, kalau siapa-siapa yang dengar cerita abang dalam keadaan tak sihat kita sama-sama doakan semoga cepat sembuh cepat sembuh seperti sedia kali. Dan tanpa membuang masa lagi abang akan sampaikan pengalaman yang datangnya daripada Borneo Sarawak. Abang mulakan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum abang mulakan cerita, sebenarnya setiap kali abang dapat cerita melalui email atau panggilan telefon, abang akan cuba menyelami cerita supaya cerita yang abang sampaikan dapatlah difahami oleh semua. Dan cerita kali ini abang dapatkan melalui email dan sewaktu abang baca, abang diganggu dengan gangguan yang agak teruk juga yang menyebabkan abang rasa agak menging... bergetar juga lah <laughs> bergetar perasaan tu nak sampaikan tetap juga ceritanya pada pukul satu setengah pagi ok, ceritanya berlaku pada tahun 2020 memang sebelum sebelum PKP betul dekat-dekat dah nak PKP dah pada waktu tu dah mula dah kecoh tentang virus uh, COVID tapi bukan ada di Malaysia luar negara yang sampaikan kepada abang ni ceritanya uh, yang sampaikan adalah seorang lelaki kita gunakan nama Syamin Syamin ni bekerja dekat satu hospital dekat Sarawak Abang tak boleh beritahu nama daerah hospital tu kerana itulah satu-satunya hospital di daerah itu. Dia kata bekerja sebagai seorang attendant dekat hospital bukanlah sesuatu yang menakutkan sebab hospital sentiasa sibuk, ramai orang. Pada hari kejadian tu sebenarnya ramai yang bertugas dan uh, kawasan wad kecemasan sangat sibuk. Tiba-tiba mereka diteri, di, kat, menerima satu orang pesakit. Pesakit tu katanya kemalangan, agak teruk juga. Dan bila pesakit tu masuk dekat dalam wad kecemasan, kawasan kecemasan, bila si syamen tengok, tak tahu nak cakap keadaan pesakit tu, dia rasa pesakit tu dah tak panjang umur. Memang dah biasa dia menghadapi situasi macam tu. Dengan kepala berdarah-darahnya, memang agak menakutkan juga keadaan si mangsa ni tadi. Jadi, dia terimalah. Cumanya pada waktu tu, orang lain yang bertugas sebabkan buat kecemasan sibuk jadi ramai yang bertugas tinggallah Syamin seorang untuk menguruskan orang ni tadi ambil dia punya dokumen ke apa segala macam lah berkenaan dengan orang tu lepas tu adalah dibantu dengan beberapa orang nurse ada doktor pada awal-awalnya tiba-tiba memang nak jadi cerita orang yang datang kemalangan tadi tu yang kepala dah hampir pecah tu meninggal dunia Orang Islam lah Dia meninggal dunia Jadi bila meninggal dunia Doktor-doktor dengan nurse-nurse -nur yang bertugas Terus keluar daripada kawasan tu Pergi ke kawasan lain Sebabnya mereka akan tumpukan kepada mangsa-mangsa yang boleh diselamatkan Yang ini mangsa yang dah tak boleh nak selamat Jadi salah seorang daripada doktor tu Cakap dengan Syamil Engkau je lah uruskan ni eh, Bersih-bersihkan mayat tu Lepas tu kau bungkus-bungkus ah, Kejap lagi kita ah, minta orang hantar Dekat bilik mayat Ada orang datang lah nanti Dia bawa tung mayat tu kan jadi Shaming pun tak boleh nak kata tak dan memang tugas dia dan ini bukanlah kali pertama dia menguruskan banyak orang-orang dah banyak kali tapi tak tahulah kenapa pada waktu tu perasaan tu rasa lain rasa seperti dia akan mengalami satu peristiwa yang dia tak pernah alami pada sebelum-sebelumnya jadi selepas semua orang beredar daripada kawasan tu, kawasan tu ditutup dengan langse. Tinggallah Syamin dengan si jenazah ni tadi. Dia pun sebelum membersihkan jenazah memang menjadi adat ataupun petua supaya minta izin dulu, bagi salam, minta izin Aa, dengan mengatakan saya nak menguruskan jenazah awak jadi saya harap awak izinkan dan kita bagi kerjasama Aa, tak adalah cakap dengan jenazah macam tu cuma kata minta izin je lah jadi selepas bercakap tu minta izin, barulah Syamin sikit-sikit bersihkan jenazah tu bermula daripada kepala naik ke turun ke kaki ke badan, dilap jenazah tu, darah-darah yang menyembuh-nyembuh keluar tadi dilap, dibersihkan, dicantikkan. Selepas habis dicantikkan, ditanggalkan pakaian semua, jenazah tu dibalutkan dengan kain putih. Tapi bahagian mukanya masih terbuka lagi. Jadi, Memang jadi kebiasaan sebelum ditutup ke semua jenazah tu dalam bentuk macam gula-gula uh, tu kan. Jadi, kepalanya perlu diikat. Maksudnya untuk mengelakkan daripada mulutnya tenganga. Sebabnya pada waktu tu, waktu jenazah tu masih lagi hidup, diterima dalam waktu kecemasan, mulutnya tenganga sebab ialah kesakitan kemalangan kan, sakaratul maut lagi. Jadi, dia pun cari-carilah mana nak, nak, nak kain nak cari kain untuk di, diikat mulut jenazah supaya tidak terbuka ha, jadi ikatan tu abang tak boleh tunjuk abang pula yang seram nanti dah lah tadi kena kacauan <laughs> ok jadi dia cari-cari kain ok jumpa kain kain tu panjang lah dia kata lebih kurang panjang panjang memang dia kata cukup panjang lebih kurang satu satu hasta eh? panjang ni eh? ha, dia kata panjang lebih panjang daripada satu hasta ni boleh ikatlah muka jenazah tu jadi dia ambil kain tu dia pun ambil kain tu pula dia jumpa dekat kawasan lain lah maksud dia dekat ruang lain dia ambil dia pun pergilah ke arah jenazah tu memang dia nak ikat waktu tu sekali lagi dia minta izin dia kata dia nak ikat saya nak ikat awak jadi saya harap awak akan tenang di sana sebab memang orang Islam percaya rohnya masih ada di situ-situ lagi selepas dia meninggal eh? Jadi dia pun ikat jenazah. Waktu dia nak ikat tu, baru dia perasan. Bukanlah dia perasan, dia terkejut sebab sewaktu ambil tali yang dia jumpa tu untuk ikat muka jenazah. Tu tali tu cukup panjang. Tapi waktu diikat ke jenazah, tali tu jadi pendek. Pendek macam ni. Memang terkejutlah kan? bukan panjang ke pula pendek dia kata ok tak apalah pergilah cari tali lain carilah tali lain cari-cari jumpa jumpa itu pun atas pertolongan seorang nurse lah jenazah ni memang ada dah terbuka muka badan dah, dah tutup dah badan dah badan dah diikat lah dah ditutup cuma kawasan muka je ni lagi sebab dia lupa nak ikat muka tu tadi kan jadi jumpalah tali yang kedua ada sorang sebagai bagi dia pun ambil pergi dekat jenazah nak ikat kali kedua ni tetap juga tali yang dia gunakan sangat pendek waktu ni dia dah rasa Allahu Akbar ini mesti ada benda yang tak kena ni hei lega baca dulu apa selawat Nabi dulu ok letak tali tu dulu cari tali yang lain jadi kali ni dia dah mula rasa gelabah nak cari tali ni sebab nak uruskan cepat ni kejap lagi orang daripada bilik mayat akan bawa jenazah ni jadi cari-cari jumpalah tali tali jumpa kali ni betul-betul dia pegang tali tu daripada hujung tali ke hujung tali dia pegang macam ni dia nak mengelakkan daripada tali tu jadi mengecut dia tak nak peristiwa yang kali ketiga ni berulang tapi bila sampai dekat jenazah atas pertolongan Allah Ta'ala juga kan dapatlah diikat kepala jenazah tu, cukup talinya dan selepas tu dia bungkus, bungkus, diikat dan tak lama lepas tu orang daripada bilik jenazah bilik mayat pun datang okay, bawa lah jenazah tu pergi dan uh, memang menjadi kebiasaan selepas bertugas di waktu malam mereka akan diberikan cuti dua hari. Ha, cuti dua hari inilah berlaku peristiwa yang cukup menakutkan. Bila dah habis-habis tu, dia baliklah rumah. Dia balik rumah, macam biasa, dia bersih-bersihkan diri. Oh, lupa abang nak beritahu. Peristiwa tadi tu bukan berlaku pada waktu uh, malam sangat. Dia berlaku pada waktu siang. Ha, ini baru nak masuk malam. Abang tak cakap malam yang tadi. Salah. Siang. Jadi, uh, oh salah. Abang silap. Memang berlaku pada waktu malam cumanya peristiwa yang seterusnya berlaku pada malam yang seterusnya abang minta maaf Syamin ketakut tersalah cerita Okey, jadi selepas dia habis bertugas tu dia pun balik rumah balik rumah mandi-mandi waktu tu siang lah siang okey, buatlah aktiviti yang sepatutnya akhirnya malam bila malam tu dia rasa penat sangat dan dia pun terus masuk tidur tengah-tengah dia tidur tu dia tak tahu pukul berapa rumah dia pula rumah dia duduk dengan mak ayah dia rumah dua tingkat rumah papan dan dia duduk kat tingkat atas dia kata bilik sebelah tu bilik kosong tak ada tak ada uh, ada perabot je lah tak ada orang dan adik-beradik dia semua dah tak ada dekat dalam rumah tu tinggal dia seorang je kalau abang rasa dia nak bongsu kot ataupun anak tunggal lebih kurang macam tu jadi waktu dia tengah tidur tu tiba-tiba dia dengar tingkap dekat bilik sebelah yang mana bilik sebelah pun bilik uh, kayu kan dia perbuat daripada kayu dia dengar tingkap bilik sebelah terbuka bila tingkap daripada rumah kampung ni terbuka Memang bunyi macam, eh, ah, macam itulah kan. Dia dengar tingkap. Tingkap pula tingkap daun. Jadi, dia pun macam antara sedar dengan tak sedar. Tiba-tiba, dia dengar macam bunyi benda masuk daripada luar masuk ke dalam melalui tingkap. Tapi, cara dia masuk tu, kalau orang, dia mesti dengar dua tapak kaki dia. Ini dengar satu tapak kaki dia. Dek, macam tu. Lepas tu, dengar benda tu melompat. Waktu tu dia rasa macam dah tak sedap dah, dia rasa macam ada yang tak kena, dia palingkan badan dia menghadap ke dinding sebab dia tak nak tengok dengan keadaan mengantuknya dia tak ready untuk dia melihat sesuatu daripada alam sebelah yang tak sepatutnya. Jadi dia berpalingkan badan menghadap ke uh, dinding. Pada waktu tu dia pasang telinga. Memang betul bunyi yang datang daripada bilik sebelah memang bunyi seperti benda melompat. Waktu tu dia tak terfikir, dia tak terfikir itu adalah makhluk tu, gula-gula tu dia tak terfikir, dia diam je dan dengar benda tu melompat dan masuk dekat dalam bilik dia dia diam je, dia relax je dan dia dengar benda tu terus melompat betul-betul berdiri sebelah katil dia dan dia relax, dia kata dia tenang, dia dah biasa ke hospital dan ini bukan pengalaman yang pertama tapi tetap juga hatinya berdebar, ketakutan kan, ok, dia relax dan dia kata selepas beberapa ketika bunyi lompat tu hilang dan dia beranikan diri untuk pandang ke belakang dan bila dia pandang ke belakang dia memang sedar benda tu seolah-olah macam baru masuk bawah katil dia macam nampak putihnya dan nampak benda tu macam membongkokkan badan masuk bawah katil Allahu akbar kalau abanglah memang taklah jadinya waktu tu Syamin terus berlari ke bilik mak dia sebab dalam keadaan ketakutan bila sampai dekat bilik mak dia dengan bapak dia mak bapak dia tanya kenapa dia kata ada sesuatu dekat dalam bilik dan mak bapak dia pun teman tengok dekat bawah katil tak ada apa-apa okey dia sambung tidur Pada malam yang pertama tu, dihabiskan dia tidur dengan mak ayah dia. Tak berani nak tidur dekat bilik dia seorang. seorang Jadi, pada malam yang kedua dia duduk rumah tu, dia duduk bilik dia, pukul 3, kedua ke pukul 3 pagi, tiba-tiba dia dengar bunyi yang sama. Tingkap terbuka dan ada seolah-olah seperti ada benda masuk daripada luar dan benda tu melompat dekat dalam bilik dia. Eh, dalam bilik sebelah lah. Dia dengar memang jelas. Pada waktu tu, dia buat tindakan yang sama iaitu mempalingkan badan dia menghadap ke dinding supaya kalau benda tu masuk bilik dia tak akan terserempak dengan dia okey jadi pada waktu tu dia pun bersedia apa-apa kemungkinan kalau makhluk tu datang okey jadi dia dengar benda tu melompat daripada bilik sebelah dan lompatan tu terus menganjur ke bilik dia pintu bilik dia terbuka dan dia dengar benda tu melompat betul-betul lompat tu berakhir di sebelah katil dia pada waktu tu Syamin betul-betul rasa tercabar takut pada masa yang sama nak tahu apa sebenarnya melompat yang datang masuk ke bilik dia jadi kena bayangkan eh sekarang ni badan dia menghadap ke dinding masih lagi atas katil menghadap ke dinding dia tak nak palingkan badan dia macam palingkan macam Ha, ah, paling macam tu. Dia tak nak macam tu. Jadi, dia palingkan badan dengan cara daripada menghadap dinding, dia meniarap. Lepas tu, barulah dia uh, menghadap ke belah kanan. Faham eh? Jadi, dia macam ni. Daripada macam ni, badan dia, ni dinding lah, ni dinding. Jadi, se kalau selalunya macam ni kan, top Ha, lepas tu baru pandang ke sana kan ha, baru nampak benda tu ada dekat sebelah katil ke tidak, tapi dia ni yang dalam keadaan yang mengiring ni, dia buat macam ni e, meniarap dulu lepas tu barulah dia tak pandang ha, dia nak buat macam tu, jadi waktu tu dia pun buat lah, buat slow slow dia nak tengok sebenarnya apa yang ada berdiri dekat sebelah katil dia, selepas dia meniarap, dengan perlahan-lahan, dia angkat muka dia, angkat muka dia nak tengok apa yang ada sebelah dia. Memang tak lain tak bukan, apa yang dia nampak adalah bungkusan kain putih. Tapi bukan nampak badan, hanya nampak di kawasan kakinya sahaja. Dan kawasan kaki itu memang diikat. Lepas tu dia cuba melawan perasaan untuk pandang seterusnya nampak ikat dekat kawasan lutut dan dia pun angkat mata dia nampak ikat di kawasan pinggang dia dah tahu ini tak lain tak bukan ini memang makhluk itu dan pada waktu tu dia memang betul-betul tak berani nak angkat terus muka dia nak tengok siapakah yang datang menemani dia pada malam tu dia meloncat keluar daripada bilik pergi dekat bilik mak dia sekali lagi malam ini dia tidur dengan mak dia juga dan bersama-sama dengan bapa dia lah mereka tidur satu bilik tiga orang. Keesokan harinya, Shamim rasa tak puas hati. Kenapa dua malam berturut-turut dia diganggu dengan gangguan macam ni? Sebenarnya gangguan tu memang ada tapi tak pernah sampai ke rumah. Selalunya dekat rumah dekat kawasan hospital je Takkan sampai ke rumah. Jadi dia cari mana datangnya puncanya benda ni berlaku. Cari punya cari dia pergi selok dekat Uh, seluar yang dia pakai pada malam tu malam yang dia menguruskan uh, jenazah lelaki tu tadi dia selok tiba-tiba dia terpegang sesuatu sekali dia tarik keluar tali putih baru dia teringat dua tali yang dia gunakan kononnya untuk mengikat jenazah tu tadi dua dua tali tu dia tak lebuang ataupun dia tak letak tinggalkan kat hospital kedua-dua tali tu dia masukkan dekat dalam poket dan dia bawa balik ke rumah. Pada waktu tu baru dia tahu mana datangnya punca. Dan dalam keadaan ketakutan, dia tak terfikir nak buang ataupun bakar tali tu. Dia simpul tali tu dan dia baling dekat dalam bilik yang sama di kawasan sudut bilik dan dia keluar daripada bilik tu. Pada waktu tu semua orang dah kecoh tentang COVID dan juga tentang kena kuarantin dekat rumah dan dia memang dalam keadaan ketakutan dia tak sempat nak cerita dengan mak dengan ayah dia cerita tentang covid ni lebih menguasai suasana pada waktu tu jadi dia simpan dulu entah macam mana tak lama tu ada mak cik datang mak cik tu jiran dia lah nak menyampaikan tentang peraturan kuarantin tak boleh keluar pada rumah kecoh-kecoh lah jiran-jiran kan Weh, macam mana ni kita dah tak boleh keluar pada rumah jadi adalah beberapa jiran datang rumah dia dan bercerita dengan mak dia. Entah macam mana salah seorang daripada anak jiran tu pergi masuk bilik si Syamin dan menjerit budak tu. Anak kepada jiran tu lah kecil lah sekolah rendah menjerit. Jadi bila menjerit Syamin memang tak pergi bilik dia. Dia duduk kat tingkat bawah. Dia tak berani sebab dia dah tahu benda yang dia buat tu benda yang hadir tu benda ni bentuk macam tu walaupun siang eh pada waktu tu jadi si mak ni tadi mak kepada budak ni bila dengar anak dia menjerit dekat tingkat atas dia pun berlarilah dua tiga orang termasuk mak Syamin bila dia orang masuk dekat bilik Syamin dia orang pula menjerit wah masing-masing turun daripada bilik turun daripada tingkat dua dia keluar daripada bilik Syamin pergi ke bawah muka masing-masing pucat jadi Syamin cakap macam ni makcik semua nampak dengan mak nampak gula-gula ke semua kata ha, ada gula-gula kat situ gula-gula ah, macam tu kat sudut tu ada jadi Syamin dah terdiam alamak dia kata macam mana dia dah terbuang tali dekat dalam bilik takkan dia nak masuk bilik tu ambil tali tu balik waktu ni siang pun makhluk tu ada kalau malam lagi lah teruk jadi sejak daripada tu Syamin tutup bilik dia dia tidur dekat bilik lain dia tak berani masuk bilik dia dan di akhir cerita rumah tu terbakar sewaktu orang semua kuarantin sebab hmm, ada litar pintas mungkin lah kan, abang pun tak pasti dia kata terbakar je, jadi rumah terbakar, terbakar, terbakar dengan tali, sejak daripada tu setiap kali Syamil balik, daripada kerja, dia akan berhati-hati lebih-lebih lagi, kalau dia menguruskan jenazah Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan hiburan di hujung minggu hari Sabtu. Jadi sebelum abang tamatkan cerita, aa, pada yang nak dapatkan sambal lara dan juga aa, nak dapatkan coklat mus abang ada letak link di bawah setiap video. Dan macam biasa sebelum abang tamat ada beberapa ucapan yang nak abang sampaikan. Ucapan yang pertama datangnya daripada seorang bonda yang bernama Norazila Ismail. Dia nak sampai ke ucapan hari jadi buat dua orang anaknya. Yang pertama bernama Muhammad Akif hari jadinya jatuh pada 19 hari bulan 5 dan genap umur 8 tahun dan juga anaknya yang kedua Nuraufiah Uh, yang mana hari jadinya jatuh pada 10 hari bulan 8 genap umur 5 tahun dengan ucapan semoga menjadi anak yang beriman dan berjaya di dunia dan di akhirat Ucapan yang seterusnya datangnya daripada seorang bonda juga yang bernama Hasmilia. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat anaknya yang bernama Amalina Sofia. Hari jadinya jatuh pada 27 hari bulan 7. Dengan ucapan selamat hari jadi Amalia Sofia binti Asril. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam lindungan Allah Ta'ala. Ucapan yang seterusnya datang daripada seorang bonde yang bernama Amna. Dia mohon doa daripada kita semua yang mengatakan semoga dia kuat dari segi mental dan fizikal kerana tugasnya menjaga anak-anak syurganya. Allah memberikan anak-anak syurga kepadanya. Jadi marilah kita sama-sama doakan semoga urusan Amna dipermudahkan Allah Ta'ala dan diberikan rezeki yang melimpah ruah dan sentiasa dalam lindungan Allah. Di kesempatan ini abang nak mengucapkan selamat hari jadi buat mak cik Habibah yang mana hari jadinya jatuh pada 29 hari bulan 7 dengan ucapan semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik sentiasa dalam rahmat Allah. Selamat hari jadi mak cik Habibah. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan pada waktu ini. Abang harap cerita dapat memberi pengajaran dan iktibar. Apakah bentuk gangguan yang abang hadapi sewaktu abang baca kisah ini? Sebenarnya abang baca kisah dalam handset Eh, kita dapat email kan dalam mesej, sambil-sambil baring dekat ruang tamu, tiba-tiba abang dengar ada orang berjalan. Sam waktu baca kisah ni lah, abang rasa tak ada orang kat rumah ni selain daripada abang pada waktu tu di ruang tamu. Tapi orang berjalan tu seolah-olah ada orang lain yang datang nak menyertai. Hingga berjumpa lagi dalam dua hari akan datang dengan cerita yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.